sarapan. Sarapan pagi, sarapan. Sarapan pagi, durian, durian. Banyak beratlah ini durian. Santan sikit. Beratlah. Pagi. Durian dulu. Masya-Allah. Okey, pulut. Durian dulu baru pulut. Finally. Lipan. Lipan. Lipan.
Lipan sama Musang Sangkin. Musang Sangkin berdua orang kita tengok. Kita test. Musang lawan Lipan. Jom. Musang Sangkin. Tak pernah kami buat macam ni perangai. Bangsat dengan Lipan satu, Musang tu. Lipan di warna oren eh? Lipan warna oren, Musang kuning. Kami kudu dengan Lipan. Lipan baru. Bye.